lokasi baru So kita ada dekat Eco Majestic semuanya, dan akan pusing ke Broga. Hai guys, jumpa lagi kita hari ni So hari ni kita ada lokasi baru Eco Majestic semuanya. So kita akan pusing ke Broga. So jom follow. Alright. Bandar Tasik ke semua. Syat nama. Okay guys, kita dah pusing dekat Eco Majestic sebenarnya. So jom kita jalan layan. Kita dah masuk Bandar Tasik Kesuma. Oh, dah lama kau main Syat. Kita menuju ke Lenggeng Hills. Lenggeng Hills. Ini memang melawan dengan angin Memang melawan dengan angin.
kita menuju ke belakang Bukit Broga So kita boleh layan view dulu. Okay guys, kita dah sampai dekat parking lah. So perjalanan hari ni boleh tahan lah. Banyak bukit, makan masa juga. Lepas tu lebih kurang 42 kilo lah kita kayuh hari ni So korang boleh try road ni, boleh tahan, memang best. View pun cantik lah. Okay guys, jumpa lagi